Ada anak kucing baru kena buang tu yang mana kaliko tu. Dia kecil lagi. Dalam berapa bulan ni? Dalam anggaran 2 bulan lah macam tu. Ni. Sian dia. Takut orang. Saya nak beri mereka makan lah. Makanan mereka pun dah habis lah. Ni. Bekas air pun mana lagi dia terbang sebab kat sini angin kuat lah. Di bekas makanan tu dengan air selalu terbang lah. Bekas air dia ada kat situ. Kat situ bekas air dia. Sekejap saya nak tambah air dia kat situ. Keluar. Macam ni keluar. Mai keluar. Mai keluar makan. Keluar. Keluar. Keluar lah. Mai. Takut lah. Masalah apa? Lubang longkang. Mai. Ini boleh ada satu kucing danangan kat sini lah. Ada lagi ni tak keluar lagi. Ada yang tak keluar lagi. Mungkin mereka tidur lah agaknya. Mai keluar. Keluar. Okeylah, saya nak pergi cuci bekas air tu. Dan nak tambah air lagi lah. Saya dah buat lah. Okey.